Hello Malaysia, salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton video-video di dalam channel ini. Berita seterusnya, tetapi sebelum itu sila tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Berita seterusnya hari ini. Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada bhonline.com bertajuk Bukit Aman Siasat Kes Menteri diperiksa di sekatan Jalan Raya, Kuala Terengganu. Kes membabitkan seorang menteri yang diperiksa di sekatan Jalan Raya Perasing, Kemaman baru-baru ini disiasat unit siasatan jenayah terkelas USJT Bukit Aman. Ketua Polis Terengganu Datuk Rosli Chik berkata pihaknya memaklumi isu itu yang tular di media sosial. Katanya, kita mengesahkan ada memeriksa kenderaan beliau ketika melalui sekatan Jalan Raya Perasing di Kemaman pada 16 Mei yang lalu. Siasatan lanjut dikendalikan USJT Bukit Aman, katanya ketika dihubungi di sini hari ini. Pemeriksaan ke atas kenderaan menteri itu di sekatan Jalan Raya Perasing tular di media sosial berikutan didakwa bersama bekas isteri seorang pelakon. Sekian berita. Salam sejahtera Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye-bye.